Assalamualaikum dan salam hormat bertemu lagi dalam MG Flash 28 Mei bersama saya Rosnani Nasir. Kita ke berita utama. Bekas naib presiden PKR yang tewas pemilihan parti minggu lalu Nik Nazmi Nik Ahmad mengumumkan peletakan jawatan sebagai Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam. Ahli Parlimen Setiawangsa itu telah menghantar surat peletakan jawatan kepada Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkuat kuasa pada 4 Julai depan dan akan mula bercuti esok. Menurut Nik Nazmi, kedudukannya sebagai naib presiden PKR sebelum ini merupakan antara pertimbangan utama dalam pelantikannya sebagai anggota kabinet. Justeru kegagalan mempertahankan jawatan tersebut dalam pemilihan parti minggu lalu menjadi faktor beliau meletakkan jawatan sebagai menteri. Katanya dia akan kembali menjalankan tanggungjawab sebagai ahli parlimen serta menumpukan perhatian kepada khidmat di kawasannya di Setiawangsa. Beliau merupakan pemimpin kedua daripada PKR yang meletakkan jawatan selepas gagal mempertahankan jawatan yang disandang dalam pemilihan yang berlangsung Jumaat lalu. Beberapa jam sebelum itu, Datuk Seri Rafizi Ramli yang gagal mempertahankan jawatan timbalan Presiden turut mengumumkan peletakan jawatan Menteri Ekonomi. menyifatkan Datuk Seri Rafizi Ramli sebagai dihormati. Nurul Izzah Anwar berkata banyak idea Ahli Parlimen Pandan itu tidak akan dilupakan. Beliau yang baru memenangi jawatan timbalan Presiden PKR berkata idea Rafizi akan diteruskan, diperhalusi dan dilaksanakan kerana ia terbaik untuk Malaysia. Menurut Nurul Izzah, Rafizi telah memperkenalkan gagasan dan dasar yang mengubah wacana khususnya takbir urus ketulusan dan keadilan ekonomi. Justeru pemikiran seperti Rafizi akan sentiasa menjadi kekuatan sama ada berada dalam kerajaan atau tidak dan negara memerlukan idea dan langkah yang berani. Beliau percaya Rafizi masih mempunyai banyak sumbangan untuk diberi walau ke mana perjalanan bekas timbalan presiden itu melangkah. Nurul Izzah dalam kenyataan berkata dia menghormati Rafizi. Ahli Parlimen Pandan tidak pernah gentar berhadapan dengan kuasa dan tidak pernah takut untuk menyatakan kebenaran. Rafizi yang tewas dalam pemilihan minggu lalu mengumumkan telah menghantar surat peletakan jawatan sebagai menteri ekonomi kepada Perdana Menteri. Seorang lelaki maut selepas dilanggar sebuah kenderaan mewah jenis Lamborghini ketika cuba melintas jalan di Jalan Lapangan Terbang Kuching Petang semalam. Mangsa yang merupakan warga negara asing berumur lingkungan 52 tahun dipercayai sedang melintas jalan sebelum dirempuh kenderaan yang dipandu oleh seorang lelaki tempatan berusia 54 tahun. Ketua Polis Daerah Kuching Assistant Commissioner Alex Naga Cabu berkata mangsa merupakan pekerja am di tapak pembinaan transit aliran autonomi ART. Mangsa mengalami kecederaan parah di bahagian kepala dan disahkan meninggal dunia di tempat kejadian oleh penolong pegawai perubatan dari Hospital Umum Sarawak. Siasatan awal mendapati pemandu Lamborghini dalam perjalanan dari Jalan Lapangan Terbang menuju ke Padungan dalam kejadian jam 6.30 petang. Menurut beliau, pemandu Lamborghini terlibat telah ditahan untuk membantu siasatan lanjut dan kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 kerana memandu secara melulu atau berbahaya hingga menyebabkan kematian. Jika disabit kesalahan, pesalah boleh dikenakan hukuman penjara tidak kurang daripada 5 tahun dan tidak melebihi 10 tahun serta denda antara RM20,000 hingga RM50,000. Seramai 83 pendatang asing tanpa izin parti dicekuk selepas 150 individu diperiksa Jabatan Immigration JIM Selangor dalam operasi di dua gudang di Seksyen 27 Shah Alam pada jam 10 pagi hingga 12 tengah hari tadi. Pengarah JIM Selangor Khairul Aminus Kamarudin berkata Kesemua mereka yang berusia 22 tahun hingga 50 tahun itu ditahan atas pelbagai kesalahan imigresen termasuk tidak memiliki sebarang dokumen yang sah, tinggal lebih masa dan melanggar syarat pas. Menurutnya parti yang ditahan terdiri daripada 68 warga Myanmar termasuk 5 wanita, 10 lelaki Bangladesh dan 5 lelaki Pakistan dipercayai bekerja di gudang itu sejak lebih 6 bulan lalu. Seorang lelaki tempatan berusia 48 tahun iaitu pengurus gudang pembungkusan barangan asas berkenaan turut ditahan. Kesemua parti akan ditempatkan di Depot Immigration Semenyih untuk siasatan dan tindakan susulan mengikut Akta Immigration 1959 Palang 63, Akta Pasport 1966 dan Peraturan-Peraturan Immigration 1963 serta Akta Anti-Pemerdagangan Orang dan Anti-Penyeludupan Migran 2007. Ops bersasar ini akan dilaksanakan dari semasa ke semasa dan JIM mengingatkan orang ramai dan majikan supaya tidak melindungi parti. Tekad untuk mengharamkan PK Battle yang didakwa meruntuhkan ahlak sosial di aplikasi TikTok dibawa sehingga ke Istana Negara. Pertubuhan Damai Revolusi Masyarakat hari ini menghantar memorandum kepada Yang di-Pertuan Agong untuk mengharamkan tren yang mempunyai unsur menjatuhkan maruah serta buli cyber. Setiap usahanya Syazana Muhammad Ramsi Shah berkata, Penyerahan memorandum itu dibuat bertujuan memohon campur tangan baginda berkaitan tren PK Battle yang menjadi kegilaan anak muda ketika ini. Ia juga bagi mendesak kerajaan mempertimbangkan tuntutan tersebut kerana PK Battle mengandungi banyak unsur negatif. Tegasnya isu PK Battle adalah satu perkara yang perlu diberikan perhatian yang serius kerana ia melibatkan generasi muda, tambahan pula dibimbangi boleh menjadi barah jika tidak dibendung dari awal. Malaysia Gazette sebelum ini melaporkan pertubuhan damai revolusi masyarakat mendesak polis di Raja Malaysia PDRM dan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC agar segera mengambil tindakan tegas terhadap aktiviti PK Battle di platform TikTok yang dilihat sebagai bom jangka sosial negara. Perbuatan seorang lelaki yang disyaki mencuri pakaian dalam wanita mengundang padah apabila berjaya dirakam menerusi kamera lita tertutup di sebuah pangsapuri berhampiran Jalan Dr. Wu Lien Teh, Georgetown, Pulau Pinang. Susulan itu, suspek yang melakukan perbuatan berkenaan pada jam 4.24 pagi Jumaat lalu kini diburu polis. Ketua Polis Daerah Timur Laut, Assistant Commissioner Abdul Rozak Muhammad berkata laporan mengenai kejadian diterima daripada seorang lelaki warga tempatan berusia 64 tahun. Dua helai pakaian dalam milik anak perempuannya yang disidai di kaki lima dalam pangsapuri dicuri lelaki tidak dikenali. Menurutnya polis masih menjalankan siasatan dan mengesan suspek yang bertanggungjawab terhadap kejadian berkenaan. Kes disiasat mengikut seksyen 379 Kanun Keseksaan kerana curi. Orang ramai yang mempunyai sebarang maklumat diminta tampil menghubungi pegawai penyiasat di talian 016-444-6590. Perkembangan kes Muhammad Yusof Rauter yang mendakwa dirinya diserang secara seksual oleh Perdana Menteri. Peguam Rafiq Rashid yang mewakili Muhammad Yusof berkata, Datuk Seri Ahmad Datuk Seri Anwar Ibrahim telah menukar peguam yang mewakilinya melalui notis penukaran yang dimaklumkan ke Mahkamah Tinggi pada 23 Mei lalu. Rafiq berkata peguam baru Anwar kemudian menyerahkan permohonan untuk merujuk satu persoalan undang-undang ke Mahkamah Persekutuan berserta affidavit sokongan yang menyokong permohonan itu. Memetik harian Metro, beliau berkata Anwar selaku defendant turut memohon perbicaraan dijadualkan berlangsung pada 16 hingga 19 Jun dan 23 hingga 25 Jun ini ditangguhkan. Pada 23, 26 dan 27 Mei, Peguam terkini Anwar menyerahkan notis permohonan untuk merujuk persoalan undang-undang ke Mahkamah Persekutuan berserta afidavit sokongan yang menyokong permohonan itu dan permohonan untuk penangguhan perbicaraan kes itu yang sudah ditetapkan. Hakim Mahkamah Tinggi yang memanggil pihak-pihak untuk satu pengurusan kes segera secara sidang video hari ini turut mengarahkan semua pihak memfailkan hujahan dengan segera dan menetapkan 3 Jun untuk mendengar permohonan itu di mahkamah terbuka. Pada 14 Julai 2021, Muhammad Yusuf memfailkan saman mendakwa serangan seksual pada 2 Oktober 2018 di kediaman Anwar di Segambut lelaki itu mendakwa Anwar melakukan serangan seksual dan pencerobohan ke atas dirinya malah beliau menolak perbuatan defendant serta memintanya berhenti melakukan perbuatan itu Dengan itu sekian dahulu MJ Flash buat masa ini teruskan bersama kami untuk mengikuti perkembangan terkini dari masa ke masa hanya di platform media sosial di Malaysia Gazette di Facebook, X, TikTok, Instagram dan YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com. Terima kasih. Assalamualaikum.